jadi kami dua hari ini datang untuk memberikan kerjasama lah kepada pihak polis untuk memberikan keterangan berkaitan dengan kes yang difahamkan berkaitan demo pada 28 Mac yang lepas. Kami pun tidak tahu apa sebab, terus terang saya tidak tahu apa yang pihak polis mahukan daripada saya sendiri. Ya, kita terlibat dalam perhimpunan itu dan memang kita pertahankan hak rakyat untuk berdemonstrasi. Dan pertama saya akan minta penjelasan kenapa saya dipanggil dan peruntukan apa. Ya, saya pun belum tahu atas peruntukan akar hutan ke 143 ke kanun persiksaan, saya belum tahu dan saya tidak mau menyangka apa-apa. Dan saya akan dengar dulu daripada pihak polis. Saya pun dalam suasana tangkapan-tangkapan yang mereka buat mutakhir ini, saya yakin kami pun tidak akan dikecualikan ketika kita terlibat dalam perhimpunan itu. Cumanya kami mau mendengar daripada pihak berkuasa, pihak keselamatan dulu, pihak polis dulu dalam hal ini. Saya pun kurang memahami apa di sebalik semua tangkapan-tangkapan ini. Apakah tangkapan ini mahu sekadar mengalih pandangan rakyat ya, kepada kononnya kegiatan-kegiatan yang yang dikatakan dirancang oleh pembangkang data pempakatan rakyat? Jelasnya saya kira pihak keselamatan wajar memberi tumpuan kepada persoalan keselamatan negara, jenayah dan sebagainya, dan bukan kepada apa yang diperuntukkan ya dalam perlembagaan hak berhimpun secara aman ya.